Bandar Tawau tampak meriah dengan perang poster antara parti-parti yang bertanding. Namun persaingan paling sengit ialah antara BN dan SAPP. Sedar akan cabaran bertanding di bawah tiket pembangkang pada pilihan raya umum kali ini, calon SAPP yang juga penyandang kerusi Parlimen Tawau, Datuk Chua Sun Bui yakin pengundi dapat menilai berdasarkan prestasi ahli parlimen itu 5 tahun lalu. Well, we are facing a 4 half-corner fight and our opponent is also of high caliber. Basically, I feel that in the politics arena, people must be accessible to you. And you must have a will to go down to the people. Because of the bad infrastructure, a lot of people cannot bring the problem to us. They cannot come to your office. But we must find a way to reach out to them. That is what we have been doing for the past few years. Chua dicabar oleh calon BN iaitu bekas pengetua Cemerlang, Datuk Mary Yap. Mary melihat kepimpinannya dalam bidang itu memberi sedikit kelebihan kepada beliau dalam arena politik. Memang ini merupakan satu bidang yang begitu baru untuk saya, tetapi saya rasa dengan rendah hati, dengan pengalaman saya sebagai seorang pengetua atau pemimpin pendidikan selama 33 tahun sudah, saya rasa saya boleh membawa saya punya pengalaman dalam bidang politik. Kerana apabila kita sebut tentang politik, sebenarnya bagi saya rasa ini bidang politik itu atau yang berkaitan dengan memberi perkhidmatan kepada komuniti itu, sebenarnya adalah di mana sekarang bukan saya jaga sebuah sekolah, tetapi saya akan jaga sebuah sekolah yang lebih besar daripada sebuah sekolah. Kerusi Parlimen Tawau juga ditandingi calon PKR, Kong Hong Ming dan seorang calon bebas, Ahmad Awang. Ia meliputi kawasan Dun Apas, Balong dan Sri Tanjung.